Assalamualaikum, saya Nur Syafia binti Muhammad Daris dari TKRS Sekolah Kebangsaan Sungai Ula, Kuantan Pahang. Hari ini saya akan menunjukkan bahan-bahan dan cara-cara untuk membuat sandwich sardin. Okey, jom saya tunjukkan bahan-bahan dan cara-cara untuk membuat sandwich sardin. Bahan utama ialah roti, sardin, salad, tomato, bawang besar yang dipotong dadu, sedikit perahan limau nipis. Okey, sekarang kita mulakan. Mula-mula masukkan sardin ke dalam mangkuk. Dan hancurkan sehingga sebati. Okey, dah sebati, kita masukkan bawang besar yang dipotong dadu. Kemudian masukkan sedikit perahan limau nipis. Kemudian kacaukan sehingga sebati. Kemudian letakkan roti di atas pinggan. Susukan salad dan tomato di atasnya. Seterusnya letakkan sardin ke atas roti. Kemudian ambil sekeping lagi roti dan tutupkannya. Okey, sandwich kita dah siap. Jom kita hias dengan sedikit salad dan tomato. Sandwich kita dah siap. Selamat mencuba semua. Bye. Bring that ass back like a boom boom boom.